Sempena sambutan Krismas ini, TV Okey membawakan kepada anda hiburan istimewa. A Razzle, Dazzle Krismas, Selasa 26 Disember 4:30 minit petang. Christmas Eve will find you. The streets are filled with decorations and lavish toast and moderation. Words on streets that is coming tonight. Reindeers flying to the sky so high. Save me from tears. Selamat menyambut Hari Krismas daripada kami di Saluran Okey.